Ini sang gagak. Sang gagak sangat dahaga. Ia berada di kawasan gurun yang sangat panas. Sang gagak terbang ke sana sini untuk mencari air. Tiba-tiba, sang gagak ternampak sebuah balang. Di dalam balang itu ada air, tapi airnya sangatlah sedikit. Sang gagak pun cuba nak masukkan paruhnya ke dalam balang tu. Tapi paruhnya tak dapat mencapai air di dalam balang tu. Sang gagak pun memerhati kawasan di sekelilingnya. Lalu, ia terdapat beberapa ketul batu kecil. Tanpa berlengah, sang gagak memungut ketul-ketul batu kecil itu dengan paruhnya. Sang gagak pun mula menjatuhkan ketul-ketul batu kecil itu ke dalam balang. Air di dalam balang itu naik sedikit demi sedikit. Sang gagak berasa sangat gembira. Lalu, memungut dan menjatuhkan lagi ketul-ketul batu itu ke dalam balang. Akhirnya, air di dalam balang itu pun naik. Lalu, sang gagak minum air dalam bekas tu sepuas-puasnya. Pandai dan cerdik kan adik? Pandai kan burung gagak tu tadi? Kak Fira, betul ke? Air dalam buyung tu naik disebabkan batu. Betul Tia Azrin. Air dalam buyung tu naik. Sebab itulah gagak boleh minum. Adik-adik rasa macam mana? Betul ke air di dalam buyung tu naik disebabkan batu? Mari kita buat bersama-sama. Masukkan air ke dalam balang. Dan tandakan paras air. Kemudian masukkan batu ke dalam balang. Tandakan paras air lagi sekali. Lihat, paras air berubah. Ha, ke Kak Fira bagi tahu tadi, air itu semakin meningkat bukannya semakin bertambah. Cuba lihat apa yang terjadi pada batu tadi. Oh, batu tu tenggelam. Batu yang tenggelam tu yang menyebabkan paras air meningkat. Kali ini Kak Fira akan ajar adik-adik tentang konsep tenggelam dan timbul. Tapi sebelum tu, kita kena tengok dulu kisah kawan-kawan kita. 3 tambah 2 jadi 5. Apa ni? Eh, awak ni Ravi. Buat saya terperanjatlah. Kenapa awak datang lambat? Apa yang saya minta maaflah. Tadi saya pergi berenang di dalam kolam renang. Awak pergi berenang tak ajak saya ya. Macam mana saya nak ajak awak? Awak tak pandai berenang, nanti bahaya tau. Kenapa pula bahaya? Awak tak pandai berenang. Nanti kalau awak tenggelam dalam kolam renang tu, macam mana? Mana awak tahu saya akan tenggelam? Mungkin saya akan timbul? Saya rasa awak ni mesti tenggelam. Tidaklah. Saya tidak akan tenggelam. Saya akan timbul. Kita jangan bergaduh lah, Pai. Mari kita pergi jumpa Adam. Kita tanya dengan dia. Mari, Adam mana? Saya ingat kat rumah. Mari kita pergi rumah dia. Mari. Macam ni Rabi, Afai, apa masalah kamu berdua ni? Sebenarnya Adam, kami berdua nak tahu. Kenapa ada barang yang boleh tenggelam, ada barang yang timbul? Oh, tu senang aja. Benda yang berat akan tenggelam.
Oh, jadi kenapa pula ada barang yang kalau dimasukkan dalam air boleh timbul? Sebab benda tu ringan. Apalah susahnya. Sekarang baru saya fahamlah. Kalau benda berat masuk dalam air, tentu dia tenggelam. Kalau benda ringan pula akan timbul. Sekarang kamu faham tak? Faham kan? Faham. Ni Ravi. Marilah kita pergi sama-sama mandi di kolam renang. Apai? Awak tak takut tenggelam ke? Saya tak boleh tenggelam lah Ravi. Apai, awak jangan cakap sombong kan. Sebab saya akan mandi di tempat yang cetek. Macam tu. Betul juga awak cakap kan. Kalau macam tu kita pergi kolam renang lah. Mari. Kita renang. Jom kita mandi. Ravi, awak dengar eh. Ni kan. Pada suatu hari, dia pun dengan tidak semena-mena sampai. Itulah, saya dah cakap awak apa semalam awak berendam dalam kolam tu lama sangat. Sekarang awak dah sesema. Betul tu Adam. Kita tak boleh berendam lama sangat tau. Nanti kita boleh demam. Cuti sekolah nanti saya nak ajak bapa saya pergi mandi laut. Apa? Tapi kalau awak pergi mandi laut, jangan mandi di tempat yang dalam. Kenapa pula? Kalau saya ikut awak pergi sama boleh tak? Saya pun boleh ikut jugalah. Boleh apa? Boleh apa salahnya? Tapi awak mesti minta izin daripada ibu bapa awak dulu. Itu tak masalah, tak ada masalah. Sekarang pun saya boleh minta izin. Sekarang pun saya minta izin, saya nak balik. Ezrin tahu tak kenapa setengah barang tu tenggelam? Sebab berat, betul tak? Betul tu. Cuba adik-adik lihat objek-objek di sini. Yang mana satu tenggelam dan mana satu yang timbul. Sekarang tengok Ezrin masukkan duit syiling ini. Duit syiling ini tenggelam. Macam mana dengan straw ni? Tenggelam juga ke? Ezrin rasa ia akan timbul sebab straw ni ringan. Jom kita cuba. Lihat, ia timbul. Punting? Tenggelam. Sensor? Timbul. Sponge? Timbul sebab ia ringan. Klip kertas? Klip kertas. Ia akan tenggelam sebab ia diperbuat daripada besi. Macam mana pula dengan batu? Tenggelam. Betul tu, pandai Ezrin. Sekarang adik-adik dah faham kan apa yang tenggelam dan apa yang timbul? Lepas ni adik-adik boleh mencuba eksperimen ni di rumah. Sama ada benda tu tenggelam atau timbul. Selamat mencuba. Bye.